bukan kat Amerika, dekat UK, dekat United Kingdom. Jadi tuan-tuan dan puan akan nampak ada beberapa contoh lah. Iaitu yang pertama, kita ada satu shape file namanya Cholera Death. Satu lagi kita ada PAMS. Betul ya? Okey, cuba masukkan Cholera Death ni. Masukkan Cholera Death. Pardon tuan, macam mana? Dalam folder folder yang namanya Exercise Partial IoT Cluster and More ni, dalam tu ada Training Your Finger. Tuan-tuan puan tolong pergi ke situ. Nanti tuan-tuan akan nampak ada tulis Cholera Death. Dekat situ ada lagi satu namanya PAMS. Masukkan PAMS dengan Cholera Death. Dia akan jadi error lah. Dia akan bagi tahu dekat sini. Use the ballpark transform from EPSG 4326 to EPSG 2270. Okay, yang ini saya tak perlu cerita lah. Sebab yang ini tuan-tuan boleh bayang lah. Maksud saya ini adalah perubahan Geo Coordinate Reference System. Sebab kat UK dengan kat Malaysia lain. Berbeza dari segi shape dan lain-lain tu. Okay, dia dah ditukar lah. So kalau tuan-tuan dan puan masukkan OpenStreetMap, sepatutnya dia akan tanya lah soalan ni. Macam kena tukar kan lah. Baik, tak apa. Tak payah buat apa-apa. Nanti dia jadi error nanti tuan-tuan puan pening. Okay, ni contoh. OpenStreetMap tu dia dah tukar kan. Dia dah masukkan. So ini adalah pada zaman dahulu kala. Di mana berlakunya wabak kolera yang sangat dahsyat. Jadi kita akan pergi dekat PAM. Tuan-tuan puan pergi dekat PAM. Pergi dekat property. Tuan-tuan dan puan-puan, tolong tukar PAM ni kepada bentuk PAM yang sebenar. Paling senang kita buat ni lah. Bentuk macam apa? Macam merah ni. Ini semua PAM. Okay? Setakat ni boleh follow? Okay? Kita nampak eh? Sekali lagi saya ulang. Dekat PAM ni, anda right click pergi dekat properties. Tukarkan dia daripada bentuk noktah dot ni tadi kepada bentuk yang bukan dot. Iaitu bentuk ni lah efek shadow of the drop shadow. Nak letak hospital pun boleh, nak buat apa benda, tak kisahlah. Yang penting saya nak nampakkan dia. Baik. Sewaktu berlaku masalah kolera ni, salah seorang doktor epidemiologis ni, namanya Snow, John Snow. Nama betul dia John Snow lah. Dia the father of epidemiology. Dia telah mengeplotkan rumah-rumah orang yang didapati mati ketika kena kepada sesuatu. So, beliau pun kajilah kenapa orang ni mati dan sebagainya. Maka dia dapati salah satu punca orang-orang ni mati mungkin pada ketika itulah disebabkan oleh makanan ataupun minuman. Jadi beliau try untuk buat satu basic analysis yang dipanggil sebagai mean coordinate ataupun koordinat purata. Koordinat purata ini untuk apa? Untuk nak tahu je saja. Sebab biasanya orang epidemiologi ni dia nak tengok mean, mode, median. Macam saya kata, asas statistik adalah penengah dan juga serakan. Okay, next, apa yang beliau buat? Beliau cari mean koordinat. Zaman tu mana ada QGIS? Memang tak ada pun lagi. Zaman tu pakai kertas lah kan. Dia akan plotkan dan dia akan tentukan nilai X dan Y. Iaitu anggaran kepada julat lah. Setiap satu nilai ni, dia ada nilai X dan Y. Mathematics lah. Dalam buku graf misalnya kita ada X, kita ada Y. Jadi daripada nilai X dan Y tu, maka kita boleh tentukan koordinat. Tapi zaman sekarang mudah sebab kita dah boleh analyze terus. Jadi kita boleh terus pergi kepada analisis dan anda boleh pergi kepada vector analysis tool dan anda boleh pergi kepada mean koordinat. Ini yang pertama, paling basic ni, mean koordinat. Dipersilakan untuk tekan perkataan mean koordinat kepada anda punya screen, maka dia akan tanya mean koordinat apa yang anda mahukan. Jadi saya akan cakap tolong cari mean koordinat untuk cholera death. Maknanya kematian disebabkan oleh cholera. Tolong cari mean dia untuk saya. Kemudian dekat sini dia akan ada mean koordinat create temporary layer. Saya tak nak save pun. Sebab apa? Suka hati saya lah ya. Tapi kalau tuan-tuan nak save, silakan. Dan saya tekan butang run. Dalam masa beberapa saat, maka telah wujud satu titik namanya mean koordinat. Tapi tak nampak sebab kecil no kan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan boleh tukar propertiesnya dengan menukarkan simbologinya. Ya. Jadi saya tukarkan simbologi sama juga efek yang ini. Tetapi colournya saya tukarkan sikit kepada colour hijau supaya boleh nampak striking sikit kan. Dan saya dapati dia berada di kawasan ini. Nampak tak? Dia berada di kawasan ini. Jadi apa yang berlaku selepas cerita John Snow ni tadi, beliau mendapati bahawa kebanyakan orang yang mati ni bertaburan macam gini dan purata tempat apabila dia kira mean tu, dia dapati puratanya kat sini. Jadi dekat sini ada satu kepala paip yang digunakan pada orang ketika itu untuk mengambil air bawah tanah. Bukan. Air itu didapati daripada
bekalan air yang dibekalkan secara lori lah. Dulu ada lori bagi bekalan air lah. Jadi dia cabut kepala paip yang berkenaan. Dia tak cabut kepala paip yang lain. Dia cabut kepala paip yang ini. Kenapa dia cabut kepala paip yang ini? Sebab inilah min koordinat penyakit kolera mati tu. Jadi bila dia cabut kepala paip yang ini, maka kes kematian itu pun menurun. Nah, itulah cerita John Snow dan min koordinat. Faham ya? Itu je cerita je. Selama 5 minit cerita saya. Boleh tak saya menang pertandingan cerita peringkat kanak-kanak? Macam tak menang je kan? Okey. Jadi tuan-tuan dan puan-puan akan nampak min dia adalah seperti berikut dan juga min y dia adalah seperti berikut. So maksud min x dan min y ni adalah tuan-tuan puan kena fahamkan dia adalah seperti dalam bentuk grid lah, dalam bentuk grid. Kita ada nilai x, kita ada nilai y. Jadi nilai x dan y kita plotkan setiap satu. Ini zaman John Snow dulu dia buat manually. Tapi zaman kita, kita pakai QGIS je. Jadi dia bagi terus min koordinat. Jadi dia berhipotesis bahawa banyaknya orang mati adalah berdekatan dengan satu punca yang berkenaan ini. Sebab inilah min dia. Jadi dia cabut kepala paip ini. Kebetulan memang dia cabut kepala paip ini. Memang ramailah juga orang yang dah tak mati. Maknanya orang-orang yang mana mendapat bekalan air daripada kepala paip yang kotor ni, punca kepada adanya wabak kolera itu tadi. Okey, itu nama min koordinat. Jelas ya? Boleh faham? Senang kan? Senang. Bagus. Kalau senang, maka anda boleh buang semua benda-benda ni. Anda boleh teruskan untuk buat latihan. Saya bagi anda latihan lebih kurang 3 minit. Tentukan min koordinat. Dengar ya, soalan saya sangat tricky. Kalau siapa dapat buat, saya belanja gula-gula yang dah 4 hari saya simpan tapi tak makan-makan. Kalau nak lah. Tapi gula ni baru dia bukannya gula yang dah makan. Ini saya bagi gula. Betul, saya tak tipu. Siapa boleh buat? Saya bagi gula. Mana gula? Gula ni saya tak makan lagi. Saya beli dekat Tesco. Ni. Gula-gula. Siapa nak boleh ambil. Tapi siapa yang tak yang kalah nak ambil pun ambil jelah kan. Okey. Saya nak tuan-tuan dan puan-puan cuba buat anda ada satu data yang saya telah share kepada tuan-tuan dan puan-puan tentang penyakit yang berkenaan Jadi nama data tu kalau tuan-tuan dan puan-puan tengok dekat dalam folder training ni ada namanya case 2019 ni. Nampak kan? Jadi saya nak challenge tuan-tuan dan puan-puan, tentukan case ini pada minggu pertama tahun 2000 berapa, saya tak ingatlah data ni ada 2000 berapa. Cuba cari min koordinat lah. Itu je dia punya soalan dia, cari min koordinat bagi data berkenaan ya. Min koordinat. Jap, saya tengok dulu data ni. Kan nanti kan salah bagi soalan kan dapat bonus kan. Bonus kan bagi semua markah pula kan. Saya tengok jap soalan tu saya perbaiki kejap. Okey, tentukan min koordinat bagi penyakit ini iaitu saya bagi tahu sekarang pada tahun bila, minggu bila saya bagi tahu kejap. Maknanya ada dua benda yang anda kena buat. Saya tak nak ceritalah apa benda kejap lagi baru saya bongkarkan rahsia. Okey. Saya nak tuan-tuan puan cari min bagi umur saya nak cari min bagi umur saya nak tak. Saya nak cari min bagi kes yang berkenaan pada minggu pertama tahun 2018 saya ulang min bagi minggu pertama tahun 2018 itu soalan. Lagi penuh daripada sini. Okey, dah siap? Anda boleh angkat tangan.